Okay, hi, hello, assalamualaikum. Okay, kembali ke channel aku. Uh, selamat datang kepada yang masih baru pertama kali tengok video dan channel aku lah. Tapi harap jangan lupa subscribe, okay? Okay, uh, kali ni aku nak berkongsi tentang uh, beralih platform lah. Di mana beralih daripada uh, local server ataupun apa dipanggil data center sendiri kepada cloud platform cloud server Okey, di mana uh, of course lah tujuannya untuk menjimatkan kos ok apa aku buat tajuk ni sebab sebelum ni uh, ada member member share lah dalam dia punya facebook tentang uh, dia pergi ke cloud cloud service tapi uh, kos yang dikeluarkan lebih banyak daripada Uh, hosting local hosting ataupun apa uh, tu letak dekat office ataupun server sendiri macam tu lah uh, di mana kos dia meningkat ataupun boleh lebih mahal, mahal, lah lebih mahal daripada kos daripada kos ni lah ok sebenarnya dia bergantung kepada macam mana kau calculate Uh, cost tu uh, sebab uh, cloud service ni Okay, dia dia okey dia dia macam ni lah perbezaan dia cloud ni dengan uh, apa tu local punya ataupun uh, sendiri sendiri data center sendirilah okey cloud service ni uh, dia kau akan letak pada third party dalam bentuk virtual okey virtual machine lah dan host, local hosting pun mungkin kau buat dalam machine, machine tapi di tempat sendiri, di data center sendiri dengan bil elektrik bil uh, maintenance bil networking, internet sebagainya kau kena cover ha, itu beza, tapi kalau cloud apa pula yang kena charge ha, itu yang kena tahu okay? apa yang di charge dalam cloud services adakah dia hanya charge VM yang kau gunakan ataupun uh, ada faktor-faktor lain yang dia charge juga so ini adalah satu yang uh, tak nampak lah yang sebelum sebelum bertukar ke cloud platform dia tak ambil maklum benda ni and then dalam bila dia dah di deploy dah guna orang baru nampak so uh, tak ada mungkin tak ada himat nasihat dari consultant dan sebagainya tentang cloud service ni Mungkin dia just uh, staff, hire staff, and then staff dia buat di dalam cloud. Tapi uh, bila dah ke cloud, of course, uh, kebanyakannya ada service add on dan lah sebagainya perlu dibayar, bukan free. So itu adalah berlaku lah sebabkan harga cost meningkat di cloud services. Dan cloud ni harga dia berbeza-beza ikut uh, platform lah. AWS lain cara dia punya kiraan Azure lain ada dan lain-lain cloud service banyaklah tapi yang terkenal AWS dengan Azure lah sekarang ni uh, tapi kita ada juga apa tu uh, Google punya cloud Google eh? cloud uh, Alibaba dan satu lagi kita punlah blue apa tah aku dah blue cloud eh uh, so sembanyak-banyak cloud so dan cloud-cloud ni charge dia pun berbeza <laughs> dia punya pengiraan dia berbeza cara contohnya ha, macam ada cloud yang kau bayar kau dah guna, kau kena bayar sebulan punya cost, walaupun kau guna hanya sejam, dua jam atau sehari, dua hari tapi kau still kena bayar sebulan penggunaan ada platform yang kau bayar apa yang kau guna je Ha, contohnya kau on 5 hari Kau pun perlu belayar 5 hari So itu adalah satu satu waktu yang perlu kau ambil tahu okay, Sebelum gunakan cloud service lah Di mana contohnya kalau kau nak buat Guna server tu hanya untuk Buat survey ataupun Mungkin form ataupun sementara Untuk dapatkan data pendaftaran Untuk seminggu, dua minggu saja So, kau tak perlulah pergi platform yang charge sebulan kau kena cari platform yang support untuk pakai seminggu je bayar seminggu saja. Uh, so itu utama lah kos uh, bayaran yang penggunaan. Adakah di charge uh, ikut bulan jam ataupun kau kena bayar full sebulan charge untuk servis tu. Okay itu yang pertama. Okay yang kedua uh, storage. Storage ni penting juga sebab perbezaan dia agak ketara lah storage ni ada dua ada dua benda yang kau kena faktor yang kau kena ambil iaitu speed kelajuan storage tu dengan jumlah storage kelajuan storage ni sama ada storage biasa ataupun SSD SSD ni lebih laju lah dia punya read write dia punya function tapi cost dia lagi mahal dan dia mahal bukan saja mahal dari segi storage, dari segi harga kelajuan tu. Juga jumlah penggunaan tu. Dia darab lah. Ha, Maksudnya kalau satu gig berapa, darab. SSD punya kos berapa. Kalau SSD, ha, storage berapa. Jadi setiap gigabit yang kita guna tu, dia akan tambah. So, uh, itu kos yang akan korang kena bayar lah. Kos storage tu. <laughs> Dan uh, Tapi kelebihan uh, cloud service cloud platform ni dia punya storage kau boleh besarkan lah kemudian so that's mean kau perlu ambil uh, minimum yang diperlukan kemudian boleh besarkan ataupun menggunakan NAS lah external punya storage NAS macam NAS punya storage lah dalam cloud pun ada NAS punya ni kan so tak perlu uh, mungkin kita tak perlu simpan dalam satu mesin-mesin lah. Di dalam mesin-mesin yang lain ataupun storage punya package. Just untuk storage dia. NAS punya storage. So, di situ calculation dia dah berbeza lah cost dia. Kemudian, dari segi uh, lepas storage tu, dia ada uh, networking punya charge. Uh, yeah. So, jangan ingat bila guna cloud services ni, network berapa banyak masuk, dia lepaskan je ataupun dia biar speed dia tak tak limit ataupun tak di charge walaupun NAS walaupun kau guna uh, sorry walaupun cloud services still networking punya speed pun dia kira uh, so kau kena tengok lah macam mana kiraan tu uh, adakah dia dia punya kiraan uh, untuk 10 megabit punya uh, per second punya traffic ataupun uh, dia punya dia kira by throughput network so food so disitu uh, di situ kau kena tengok lah macam mana kan traffic dia heavy ke atau tak ataupun kau hanya perlukan 1 megabit per second punya traffic mungkin website yang simple uh, so itu juga antara faktor menyebabkan kos naik ok mana benda tu bila kau tak filter tak tu, tak control uh, ok bila katalah kau punya traffic ni oh kau bila kau cloud, masuk cloud je traffic kau ambil paling tinggi traffic memang dia laju kan dapat access pengguna dapat access dengan laju cepat tapi kos dia bertambah lah ha, dia dia sama sebenarnya macam fizikal fizikal tu macam kau pakai uh, time unify kan contoh lah unify kau bayar bulan-bulan untuk 100 megabit per second dia still ha, dia kiraan sama juga lah so bila kau mengira cloud service tu dengan local punya apa tu internet uh, bayar internet dan sebagainya kau kena kira juga angka uh, calculation tu mesti masuk juga untuk dibandingkan Okey. Uh, kalau guna cloud ni kita kita dah jimat contoh kat office ni tak perlu lah pakai uh, network kan internet yang laju kan ajar sambil untuk user punya pengguna je kan so tak perlu untuk uh, apa tu cloud untuk uh, uh, apa tu masuk line internet yang laju Just out je laju So cost dia lagi murah So kat situ kau boleh dekat kad cost lah Dekat office Sebab dah masuk kat cloud Tapi yang tu kadang-kadang tak tak kira Sebab dia bila bila digi cloud Tapi office tu still menggunakan internet yang sama Seperti masa dia hosting dulu So dia dah Dia dah, dah bayar double lah kat situ Okay, cloud pun ada bayaran untuk network punya service charge dan sebagainya Dan eh, Kalau buat hosting, local hosting pun kena bayar juga <laughs> Kan, so bila dia nak jimat, sebenarnya dia nak jimat tapi dia tak kira kos untuk uh, internet tu Internet tu bukan keluar je, internet masuk Data masuk, data nak ke server tu kan uh, So, itu salah satu-satu lagi lah Perlu difikirkan And then, uh, yang tadi storage tu juga uh, recover punya charge Contoh tu lah, kalau, macam, kalau kau tu hosting sendiri Kau ada back, kena ada backup lagi kan Kena ada backup, kena ada uh, buat snapshot, kena ada backup hard disk dan sebagainya Kena beli hard disk, tambah hard disk semua So, cost tu pun kena ambil kira juga bezaan dia lah dari segi tu Dan uh, yang ketiga, okay, lepas internet, uh, servis charge. Ada servis charge. Okey, maknanya kalau bila kau pergi ke cloud, dia macam contohlah license kan. Uh, adakah dia dah termasuk license atau tidak? Uh, so, itu pun kena ambil tahu lah. License OS ataupun license software yang terpati. Itu juga akan di charge dalam, dalam cloud service kau ni. Okay, uh, dan service charge untuk maintenance, support kadang-kadang benda tu, OS tu, dia datangkan dengan support sebenarnya uh, so bila datang dengan support ikutkan kau dah jimat untuk pengurangan staff lah untuk support so kalau kau uh, hosting sendiri, kau perlukan staff untuk support kan, untuk buat maintenance dan sebagainya tapi bila kau dah bayar support uh, dalam cloud tu mungkin uh, dalam apa tu office tu kau hanya perlukan seorang yang untuk uh, apa tu administrator untuk uh, access the cloud service. So tak perlu macam kau dah tak perlu ada uh, network punya orang jaga untuk server, server room kan kena ada uh, staff untuk jaga server. So cost untuk host uh, untuk staff tu pun kau kena kira juga calculation juga. Uh, staff maintenance, staff uh, support dan sebagainya. Itu pun kau kena kira bila sama kau pakai local atau cloud cloud. Cloud kau tak perlu bayar contohnya kan. Macam kat company kecil kan. Oh so dia dia dah jimat support. So katalah nak ambil seorang staff. Kos dia sebulan 2500. Minimum contohlah eh. contoh support ni staff 2500 gaji dia. So adakah kau bila kau pergi ke cloud kos 2500 tu kau perlu keluarkan ataupun tak perlu keluar dah so benda tu pun melibatkan kos kan so benda tu pun kena dia ambil kira untuk pemilihan lah so macam katalah company yang kecil yang nak hire staff ni bukan senang kan kau nak dan kau kena bayar bulan-bulan tapi bila kau cloud kadang-kadang dia datang dengan support ataupun kadang-kadang support dia hanya kau perlukan pada masa yang tertentu je jadi kau bayar Okey, kata bila ada masalah kau bayar je support untuk untuk settle issue tu. So dia tak tak ada commitment tiap-tiap bulan lah. Ha, so pengiraan tu pun kau kena kira ke juga. Ha, so jangan dia dikira satu aspek je. And then jangan bila no bila dah lagi pada server server sendiri ke cloud tapi server tu still kau jalan so kau dah kena double charge juga kan kau kena double double kata do? double ni like, lah cost so untuk itu kiraan tu pun kena jugalah, manpower lah, manpower punya cost Haa, pergunaan cloud apa yang service support dan sebagainya, manpower berapa cost Okay, cloud berapa pula cost untuk manpower Okay, keempat tiga kan Keempatnya adalah dari segi security features Okay, security features ni macam firewall, uh, DNS, apa lagi Uh, network apa web filtering dan sebagainya uh, di cloud ni adakah dia selamat ataupun di local ni kau kena maintain lagi firewall kan so bila pasang firewall tu kau nak ada orang lain yang maintain dan sebagainya so di cloud ni mungkin tak ada dah networking dia dah straight lah mana dia dah ada firewall dia sendiri dia ada security features dia sendiri and then mungkin kau orang boleh subscribe untuk lebih secure punya service Uh, contoh a uh, web waf service dan route ke waf so kos untuk maintenance untuk network device pun di perlu kira juga so, macam mana kalau uh, kau pasang dekat uh, in house okay local punya hosting dengan bayaran cloud apa pun sebab dia charge Ah ini pun cecah juga lah. <laughs> Bukan free je maknanya. Uh, so, kalau kau subscribe VM je, VM je. Kecuali kalau kau subscribe VM yang dah siap ada, ada uh, features apa tu security sekali. Ataupun kau boleh ada tu yang di dia VM. Dia, lepas tu dia, dia ada uh, dia gunakan cloud services, cloud platform punya security features. ah uh, so kau kena bayar dia punya add-on tu, dia punya modul tu pun ada juga Okey, benda ni dalam azure ada dalam AWS ada aku tahu lah ada. Tapi yang platform lain tu aku tak tahu sangat sebab aku tak berapa guna sangat. Ma, ada tak pernah guna pun. So dia banyak punya perbezaan kat situ lah. Okey, itu lagi security dan satu lagi security key. Key key uh, login key, user key kan, dan sebagainya. so encryption key kan. Itu berbayar sebenarnya dalam cloud ni, berbayar, dia bukan free dia bayar tapi tak adalah banyak tapi dia still bayar so macam kalau AWS kau create satu key user kan bayar tau <laughs> so kalau kau ada 10 orang yang login server uh, 10 key tu lah so kena bayar juga cost tu walaupun tak adalah cost dia agak tinggi tapi still kena bayar uh, so itu juga kau kena tengok adakah dia kira atau tak dikira so uh, lain-lain uh, okay security part dah lepas uh, maintenance uh, dan backup satu lagi backup lah so backup ni uh, backup juga kalau macam kat in house kau perlukan satu server backup ataupun kau perlukan device backup sebagainya tapi di cloud ni dia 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 dah ada sediakan fungsi backup kan okay, untuk kau buat snapshot tapi kos tu kau perlu bayar juga untuk storage uh, kau punya snapshot tu simpan simpanan snapshot dan backup tu uh, dia dia senanglah macam ni dia kau okey contohnya kau VM tu okey kau dah dah stage dah stable stage kau buat snapshot in case kalau data eh, kalau sistem down kau pun kau just run snapshot tu je relaunch uh, re-relaunch snapshot tu terus sistem online dah dalam masa yang sekejap je so walaupun benda tu memudahkan tapi untuk snapshot tu storage tu penyimpanan snapshot tu pun akan dikira storage simpanan dia uh, dia mengikut uh, OS ni lah just fine selalu kalau ke cloud ni storage untuk OS lain storage untuk user itu letak dalam NAS ataupun asingkan supaya bila buat snapshot tu tak adalah besar data tu kan dan uh, NAS dia make up NAS dan dia data NAS dia, dia maklumat so dari segi server dan dari segi data lain lah maknanya so kalau kalau server crash pun data still selamat kan sebagai dalam NAS ah, ha, itu juga kena kira lah kiraan dalam dalam penggunaan snapshot ok untuk backup bisa backup ok lain-lain uh, apa lah lagi yang aku, aku perasan lah yang mungkin terlepas pandang mungkin tak nampak tak dikira ni satu lagi yang ah, lupa dia uh, kalau macam Microsoft lah macam Microsoft dia ada peniaga ni dia boleh deal dengan Microsoft dapat harga kurang sikit uh, itu itu salah satu mungkin Microsoft ni dia boleh dia bagi harga Diskaun ke apa sebagainya lah uh, so itu tengoklah macam mana kau punya deal dengan dengan cloud services tu sebab Okay bagi aku lah aku dah aku yang menggunakan AWS dengan Azure ni aku lebih prefer Azure ni sebab dia worldwide lah. Dia Malaysia. semua, negara dia dia ada support dia. Dia ada uh, dia panggil ada partner dia. Satu Malaysia, satu dunia. Okay. Negara-negara yang kau orang tak rasa ada pun dia ada. <laughs> yang bagus lah Microsoft punya support sebab mungkin perniagaan dia pergi jauh kot dan berkembang. Uh, AWS ni dia agak kata uh, ni sikit lah dia agak memilih sikit partner yang dia nak <laughs> dia tu cerita lain lah okay. uh, tapi ada juga cloud, cloud platform lain lah yang kau boleh guna ni lagi murah kalau uh, ada charge dia lagi murah bergantung kepada uh, berapa kau punya critical system yang kau guna lah uh, kena hati-hati juga tu kan so kalau kau organisasi yang besar datang kau tu sangat penting better cari platform yang punya e facility yang baik lah yang kata yang memang kau tahu dia ada data center yang besar ada backup ada apa semua kan in case kalau apa-apa kebakaran macam tu kan dia ada backup di tempat lain dan sebagainya Hal itu kau kena ambil tahu juga lah so jangan tengok murah je tengok-tengok critical kau punya So kalau sekat website tu tak ada masalah lah kan ha, Sekat website Tapi kalau dalam sistem Dalam sistem tu ada maklumat penting Business Maklumat accounting Maklumat data apa tu Kau punya audit Dan sebagainya Kau punya Maklumat penting lah Maklumat yang mahal lah Maknanya yang Bukan mahal lah Maklumat yang sangat penting Kalau hilang Kau boleh rugi Kau boleh Bermasalah So itu juga kena ambil tahu bila kau nak pergi ke cloud ni servis uh, bukan bukan main uh, tengok murah aje eh. kan. ha, bukan main tengok murah aje critical kau punya servis tu yang kau nak nak gunakan tu so banyak-banyak syarikat yang besar dia akan pilih uh, cloud services yang besar lah yang dia tahu memang ada support ada data center yang memang Kata enterprise punya level, so dia akan pergi enterprise lah, so, Macam AWS, Macam uh, Azure. So ini in, antara enterprise level punya punya ni lah dengan Alibaba, Ali Cloud pun enterprise punya level. Den, dan, dan satu Google lah Google Cloud. Ada empat ni lah yang besar lah, yang besar yang company besar prefer lah untuk pergi. Kalau yang kecil kecil itu. Uh, tak tahulah sebab aku pun <laughs> bukan pengguna untuk tu support Tapi aku lebih support dalam cloud-cloud ini lah. So itu saja perkongsian aku pasal cloud dan uh, kos yang perlu dibayar di dalam cloud dan apa yang kau kena kelik lah untuk sama ada nak pindah ke cloud ataupun tak nak. So aku tak ada nak suggest sama ada pergi ke cloud atau ke cloud ataupun still uh, local hosting betul, -betul. punya punya ni lah ok sekian dulu kalau ada apa-apa soalan ataupun apa-apa mungkin nak video lain lepas ni maklumat lain tentang IT korang boleh tanya dalam letak dalam komen kat bawah ni lah ok bye assalamualaikum